Bisnes Rambi okey ke mana? Okey apanya? Takkan apa-apa biji je kereta dia sewa. Boleh hidup ke? Boleh kak. InsyaAllah. Setakat ni alhamdulillah lah bisnes dia. Alah, dah ada minat berniaga kan? Biar je lah. Biarkan je lah kak. Kau ni Mona, sepatutnya bagi kakak dia daripada dulu lagi kau suruh sama belajar. Dapatlah kerja bagus sikit. Pakai tali leher, smart, cerah masa depan. Bukan saya tak suruh daripada dulu lagi suruh dia sama belajar. Tapi dia yang tak nak. Dia kata saya nak tinggalkan kampung. Lepas tu dia dengan saya macam manalah pula kak. Memang berkepit je buah ketiak saya ni. Yelah, kita orang dah tak ada mak bapak kan. Alah kak, tak kisahlah kak. Dia tak kerja bertali leher pun tak apa kak. Janji adik saya tu tak buat kerja-kerja yang boleh menyebabkan dia ke tali gantung.